Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan sambung dengan bab yang baru, iaitu quantum number of electron. So kita akan tengok learning outcome yang pertama adalah to define the terms of orbital, and then yang kedua ini kita akan tengok state describe of 4 quantum number. Okay, untuk 4 quantum numbers: principal quantum number, angular momentum quantum number, magnetic quantum number, dan juga electron spin quantum number. Okay, so what the meaning of orbital? So definisi orbital. So orbital is a three-dimensional region in space around the nucleus where there is a high probability of finding an electron. Okay, dia adalah satu space, region in space, satu kawasan, okay, ruang, okay, berbentuk 3D, 3D, around the nucleus, yang mengelilingi nukleus, di mana probability, kemungkinan untuk menjumpai elektron adalah sangat tinggi. Okay, so itu adalah definisi untuk orbital, right? Three-dimensional region in space around the nucleus where there is a high probability of finding an electron. Okay, so itulah definisi. Sekarang kita akan tengok set quantum number. Okay, so kita akan lihat quantum number. So kita ada 4 quantum number. Yang pertama adalah principal quantum number. Okay, simbol dia adalah N. Yang kedua adalah angular momentum quantum number, simbolnya adalah L. Okay, untuk angular momentum quantum number ni ada nama lain, right? Azimuthal quantum number. Okay, yang ketiga magnetic quantum number, simbol dia adalah M, right? And then number 4 is spin quantum number, the symbol is S. Right, so kita akan go through one by one lah. So tengok yang first, principal quantum number. Okay, so principal quantum number ini dia merujuk kepada integer positif, right? Integer positif. Atau principal quantum number ni sebenarnya kalau kita lihat dia sebenarnya merujuk kepada shell. Okay, shell ataupun dikenali sebagai orbit lah, dalam satu atom. So dia merujuk kepada shell, kulit ataupun orbit, right? Sebab tu nilainya adalah positif, integer positif, 1, 2, 3, 4. Okay, maksimum dia akan sampai 7 lah kalau dia merujuk kepada kita punya periodic table kan. So kita akan ada period yang ke-7. Jadi maksud dia kalau ikutkan dia akan sampai 7 lah. Okay, so dia indicate kepada tenaga, dia merujuk kepada tenaga satu-satu orbital, right? Dia merujuk kepada tenaga satu-satu orbital. Jadi maksudnya bila N dia makin besar, kita ikutkan tenaga ni akan makin bertambah lah. Bila N makin besar, shell dia makin besar, tenaga dia akan makin bertambah. Okay, so kalau kita lihat dalam satu atom, right, so nucleus, so kita akan ada shell yang pertama. Okay, kita akan ada shell yang kedua, kita akan ada shell yang ketiga, right, dan seterusnya. Okay, maksud dia principal quantum number dia merujuk kepada shell dalam satu-satu atom. Okay, baik, kita tengok yang kedua, angular momentum quantum number ataupun L. So juga dikenali sebagai azimuthal quantum number ataupun subsidiary quantum number. So dia ada nama lain lah. Okay, azimuthal quantum number ataupun subsidiary quantum number. Right. So L nilai dia adalah integer, nombor bulat, dan termasuk dengan kosong. Okay,
termasuk dengan kosong sehinggalah n-1. Maksud dia value L merujuk kepada value n. Okey, value L merujuk kepada value n. So dia kalaulah n dia 1, jadi value L dia adalah kosong. Okey, bila shell dia 2, value L dia adalah kosong dan 1 lah. Bila n dia 3 ataupun shell yang ketiga, value L dia adalah kosong, 1 dan 2. Okey, so tidak mungkin dia akan sampai 3 lah. So n dia tidak boleh sama dengan L. That's why lah dia letak syarat dia 0 to n-1. Okay, 0 to n-1. Alright, so kita tengok untuk angular momentum quantum number, dia akan merujuk kepada shape. Shape ni maksud dia bentuk. Okay, shape maksud dia bentuk orbital. Alright, so kita ada beberapa bentuk orbital. Okay, so kita ada orbital S, bentuk dia adalah spera ataupun spherical. Okay, kita ada orbital P, bentuk dia adalah dumbbell. Right, untuk orbital D, bentuk dia adalah cloverleaf. Okay, ada 4 kelopak. Alright, so 3 ni saja. Untuk F, bentuk dia sangat kompleks. Right, so yang kita untuk cover kita punya syllabus sehingga orbital D sahaja. Okay, dan setiap simbol ni dia diwakili oleh nombor. Kalau kita lihat tadi, untuk orbital S, okay, so value L nya adalah sifar ataupun kosong. Okay, untuk P, value nya L adalah 1. Okay, untuk D, value L nya adalah 2. Dan untuk F, value L nya adalah 3. Okay, value L nya adalah 3. Right, so setiap nilai L dia mewakili bentuk satu-satu orbital. Okay, kalau N kita sebut dia sebagai shell, L kita akan sebut dia sebagai subshell. Okay, N kita sebut dia sebagai shell, L kita sebut dia sebagai subshell. Alright, okay, cuba kita lihat sedikit. Katakanlah untuk N sama dengan 1. Okay, bila N sama dengan 1, jadi value L nya adalah kosong. Right, bila L nya adalah kosong. Dan bila L adalah kosong, dia merujuk kepada subshell S. Okay, bila N sama dengan 1, value L nya adalah kosong dan dia merujuk kepada subshell S. Jadi maksudnya pada shell nombor 1, dia akan ada satu jenis orbital ataupun satu jenis subshell saja, iaitu satu S. Okey, maksudnya pada shell nombor 1, okey, dia cuma ada satu S. Cuba kita lihat pada shell yang kedua. Okey, bila N2 ataupun shell yang kedua, bila N2, value yang mungkin bagi L adalah 0 dan 1. Okey, 0 dan 1. Dan 0 merujuk kepada orbital S ataupun subshell S,
1 merujuk kepada subshell P. Okey. 0 merujuk S, 1 merujuk kepada P. Jadi maksud dia pada shell yang kedua dia akan ada orbital 2s dan 2p. Okey. Pada shell yang kedua dia akan ada 2s dan 2p. Okey. Begitu je lah seterusnya. Katakanlah untuk shell yang ketiga, jadi value untuk L adalah 0, 1 dan 2. Okey. Jadi kita lihat bila L merujuk kepada 0, dia adalah berbentuk S, 1 adalah berbentuk P, 2 adalah berbentuk D. Jadi maksudnya pada shell yang ketiga kita akan ada orbital 3s, 3p dan 3d. Okey. Contoh kalau 2s dengan 2p, apa perbezaannya? Perbezaannya adalah dari segi size dan juga tenaga. Okey. Sebab kita dah lihat tadi N merujuk kepada shell dan dia merujuk kepada energy level, aras tenaga. Okey. Alright. So itu adalah untuk L ataupun azimuthal quantum number ataupun kita kenali sebagai subshell. Baik, yang ketiga magnetic quantum number, M. Magnetic quantum number. So yang ini dia merujuk kepada orientation of orbital in space around the nucleus. Orientation. Okey. Ataupun M ni sebenarnya dia merujuk kepada orbital ataupun bilangan orbital dalam satu-satu subshell. Okey, bilangan orbital dalam satu-satu subshell. Value M dia bermula daripada negatif L, okey, terus kepada 0 dan sehinggalah positif L. Okey, negatif L, 0 dan juga terus kepada positif L. Jadi L dia akan menentukan bilangan M. Sebagai contoh, katakanlah kita lihat kalau L sama dengan 1 atau 0, value M dia adalah 0 juga. Okey. Jika L sama dengan 1, value M adalah, so dia bermula negatif L, negatif 1, 0, positif 1. Bila L sama dengan 2, value yang mungkin bagi M adalah, okey, negatif L maksud dia negatif 2, negatif 1, 0, positif 1 dan juga positif 2. Okey, dan seterusnya lah. Baik ya. Jadi M ni dia akan menentukan bilangan orbital. Maksud dia bila L sama dengan 0, dia merujuk kepada subshell S. Jadi subshell S dia hanya ada satu orbital sahaja. Okey, satu orbital sahaja, satu kotak. Bila L sama dengan 1, dia merujuk kepada orbital P. Dan kalau kita lihat magnetic quantum number dia ada 3 value. Maksud dia orbital P akan ada 3 orbital. Okey. So dia akan ada 3 ruang. Begitulah juga dengan bila L sama dengan 2. L2 merujuk kepada orbital D. Dan kalau kita lihat bilangan ataupun nilai M akan ada 5 value. Negatif 2 through positif 2. So maksud dia
orbital D akan ada subshell D akan ada 5 orbital. So dia akan ada 5 ruang orbital. Okey. Dan untuk pengetahuan semua, satu orbital boleh diisi oleh 2 elektron. Right? Satu orbital boleh diisi oleh 2 elektron. Jadi maksudnya kalau ikutkan orbital S, maksimum elektron yang kita boleh isi adalah 2. Okey. Kalau untuk orbital P, maksimum elektron yang kita boleh isi adalah 6. Okey. Begitu juga untuk orbital D, maksimum elektron yang kita boleh isi adalah 10. Okey. So maksud dia M akan menentukan bilangan orbital di dalam satu-satu subshell. Okey, right. So kita tengok contoh ni lah. Okey, baik. Yang terakhir adalah spin quantum number. Okey, electron spin quantum number. Jadi value of S determine the direction of spinning motion of an electron. Okey, spinning, putaran. Okey, which is spinning on its own axis. So the electron spin quantum number has 2 value, either positif setengah ataupun negatif 1/2. Alright, positif 1/2 ataupun negatif 1/2. Jadi putaran dia sama ada diikut clockwise, okay, ataupun anti clockwise. Jadi bila kita tuliskan dalam electronic configuration, kita hanya tuliskan simbol arrow lah, anak panah. Okey, ke atas dan ke bawah. Okey, ke atas ni positif 1/2, ke bawah negatif 1/2, atau sebaliknya. Okey, boleh jadi negatif 1/2 ke atas, positif 1/2 ke bawah. Alright, so dia ada 2 value sahaja spinning. Okey, jadi dalam satu orbital, contoh dalam satu orbital, satu S. Okey, kita lihat tadi satu S ada subshell S ada satu orbital. So boleh diisi oleh 2 elektron. Jadi elektron yang diisi mesti mempunyai spin yang berbeza. Kalau satu positif 1/2, satu lagi mesti negatif 1/2. Okey, so dia tidak akan mungkin diisi dengan spin yang sama. So ini adalah cara yang salah. So ini nanti kita akan bincang seterusnya dalam penulisan electronic configuration. Okey, so itu akan dibincang secara lebih detail lah. Okey, jadi untuk keempat-empat quantum number ini, kita boleh tuliskan dia sebagai set of 4 quantum number. Okey, set 4 quantum number. Maksudnya N, L, M dan S. Sebagai contoh, katakanlah saya ada satu orbital, satu S. Okey, satu S. Satu ini merujuk kepada N, S merujuk kepada L. Jadi kalau S, value L nya adalah 0. Okey, value L nya adalah 0. Jadi bila kita senaraikan, N dia adalah 1, L dia adalah 0, dan M dia akan merujuk kepada L. M juga adalah 0. Okey, dan spin dia akan ada positif dan minus lah, positif negatif 1/2. Jadi apa set quantum number yang kita boleh tuliskan? Jadi untuk orbital 1s, kita akan ada 2 set quantum number.
Yang pertama adalah N1 L0 M0 dan S positif 1/2. Okey. So itu adalah set quantum number yang pertama. Dan set quantum number yang kedua, okey. Dan set quantum number yang kedua, N sama juga, N adalah 1, L adalah 0, M adalah 0 dan S adalah mesti berlawanan dengan yang atas lah, negatif 1/2. Okey. Maksudnya kita akan ada dua set quantum number. Alright. So itu contoh yang pertama. Okay, cuba kita tengok contoh yang kedua. Katalah saya ada 2S. Okey, 2S. Maksud dia 2 merujuk kepada N, S merujuk kepada L. Bila S, maksud dia value L nya adalah 0. So bila kita senaraikan, N dia 2, L dia 0, M dia 0 dan S dia akan ada plus minus 1/2. So apa set quantum number yang kita ada? Jadi set quantum number yang kita akan dapat adalah N2 L0 M0 dan S positif 1/2. Dan satu lagi set quantum number N2 L0 M0 dan S negatif 1/2. Jadi kita akan ada dua set quantum number untuk orbital 2s. Okey. Cuba kita tengok satu lagi contoh. Katalah untuk 2p. Okey. Jadi 2 merujuk kepada N, P merujuk kepada L dan bila P value L nya adalah 1. So, bila kita senaraikan, N dia adalah 2, L dia adalah 1 dan value M apabila L 1, dia akan ada 3 value, negatif 1, 0 dan positif 1. Okey. Dan S sama juga, dia akan positif, negatif 1/2. Alright. So, kita akan ada berapa set quantum number? Baik. Cuba kita senaraikan. Okay, yang pertama. Okey. Yang pertama, N sama juga dengan 2, L sama juga dengan 1 dan M kita ambil satu value dahulu, iaitu negatif 1, dan S sama juga positif 1/2. Okey, so itu adalah set yang pertama. Set yang kedua, so dia sama juga dengan set yang atas. N sama juga dengan 2, L sama juga dengan 1, M sama juga dengan negatif 1. Cuma kita ubah spin dia, jadikan dia sebagai negatif. Okey. Jadi selesai untuk M sama juga dengan negatif 1. Kita pindah pula kepada M sama juga dengan 0. Okey, N dia 2, L dia 1, M dia 0, S dia positif 1/2. Okey, sama juga yang keempat, N dia 2, L dia 1, M dia 0. Cuma S dia kita gantikan
kepada negatif 1/2. Okey, selesai untuk M sama dengan kosong. Kita pindah pula kepada M kepada positif 1. Okey, N dia 2, N dia tetap sama, tak berubah. Sama juga L dia tetap 1, tak berubah. Cuma M dia kita gantikan kepada positif 1. Dan spin dia sama juga positif 1/2. Okey. Dan yang terakhir, N dia 2, L dia 1, M dia positif 1, dan S dia adalah negatif 1/2. Jadi maksud dia untuk 2P kita akan ada maksimum 6 set quantum number. Jadi setiap satu set quantum number dia represent satu elektron lah. So set quantum number ini juga sebenarnya dia adalah alamat kepada elektron. Okey, alamat kepada elektron. So dia duduk di mana. Contoh kalau untuk elektron yang ini, kalau kita nak cari dia ada di mana, jadi dia akan ada di shell yang kedua dan dia duduk di orbital P. Sebab kalau shell kedua dia ada 2s dan 2p. Jadi maksud dia duduk pada orbital P, dan orbital P, subshell P. Subshell P dia ada 3 orbital. Okey. Bila P dia akan ada 3 orbital. Negatif 1, kosong, positif 1. Jadi dia duduk pada negatif 1 dan spin dia adalah positif. Positif maksud dia okey, clockwise. Okey, so itu adalah set quantum number.